Hai, Assalamualaikum. Saya merupakan salah seorang pengguna produk DEPI iaitu garlic balm dan juga minyak telon. Saya menggunakannya kepada anak saya yang sejak dia berumur 1 tahun sehinggalah 2 tahun sekarang ini. Saya biasa menyapukan setiap hari di bahagian perut, di bahagian dada dan juga belakang dan juga tapak kaki anak saya. Setakat ni anak saya jarang mengalami masalah sesama atau batuk berkahak ataupun kembung di perut. Pernah satu kali anak saya mengalami masalah sesama sedikit, jadi saya terus menyapukan minyak telon ini yang mempunyai ekstrak lemon dan bidara ini, terus menyapukan di dadanya, dan selepas itu dia sesemanya dah berkurangan. Jadi saya menyarankan untuk para ibu di luar sana yang mempunyai anak kecil supaya mendapatkanlah produk daripada DEPI ini.